Stop. Sekejap. Ojek. Woi. Aku dah cakap. Jangan pula. Aku dah cakap. Nasib baik tak masuk. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh guys. Welcome to Tobak Channel. So guys, hari ni kita nak ajar Kasha bawa motocross. Kasha baru umur 4 tahun. Kasha umur apa? 6 tahun. 6 tahun guys. Bapak lupa Kasha 6 tahun. So dikirakan 6 tahun ni sebenarnya dah pandai bawa motor. So Kasha baru belajar. Tak apalah, kita ajarlah slow kan, step by step. Kasha baca doa naik kenderaan. Cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Subha. Tak dengar pun. So guys, motor ni semput-semput. Dia sesuai lah untuk budak-budak yang baru belajar. Kalau motor ni tak semput, rasanya power kot. So kalau power kan masuk dalam kolam ikan keli tu. So guys, jom kita maki-maki. Jom kita tengok macam mana Kasha. Okay, ready? Slow-slow je. Oh, pakai visor guys. Slow-slow dulu. Belajar kan? Mantap. Slow-slow dulu. Kolam tu kena ikut. Bisa masuk kolam. Andai. Ya, jangan laju. Sabar dulu, warm up dulu. Okay, sebenarnya Kasha ni dah belajar 2 hari. First kemarin lah. So hari ni, semalam hari kedua dia dah okey. Kalau tidak, semalam hari kedua penat juga Tobak ikut dia sebelah motor lah. Berjogging kan. So sekarang dia dah boleh lepaskan lah. Petang semalam dia dah macam dah biasa. So dia dah boleh lepaskan. So hari ni kita tak payah nak penat kerja dia ni. So hari ni masuk hari ketiga lah. Hari ketiga dia belajar. Oi, laju lah. Semalam kalau nak buat konten, Tobak rasa penat kalau nak buat konten, nak kena kejar dia. Susah, tak tahu macam mana kalau nak record. Sebab record pakai phone kan. Kalau record pakai GoPro, boleh je. Kalau nak kejar dia kan, kita letak GoPro kat badan. So Alhamdulillah hari ni dia dah okey. Sekarang kita nak cari skill je. Dia dah boleh bawa sendiri, dia dah boleh baca throttle. Kalau tidak, biasa kalau budak kan baru biasa bawa motor ni, dia nak full je throttle kan. Risau tu lah. Mantap. Fokus. Okey guys. Nampak dah okey. Okay, good. Jangan pula habis, pula sikit. Motor semput. Nak full je budak ni. Ini kalau bagi yang two stroke tu. Yang two stroke bawah tu, berdenyut lagi ni. Mau ke bulan. Oh, bagus. Andai. Oh, okey. Tahu aku. Enam tahun anak orang dah boleh jumping rasanya. Baru belajar. Oh, laju ke? Gila tadi. Aku risau masuk dalam tu je. Gam aku nak jaga belah sini. Masuk dalam ni. Assalamualaikum. Andai. Ada pun boleh jadi tak masuk kalau terus. Cuaca hari ni dia tak ada. Dia pergi pasar kot dengan ayah dia.
Tidak meriah. Kenapa? Kenapa? Apa? Ha, Abang ingat ni saya terbang kat kaki abang. ada lah. Papa dah repair dah. Dia punya bateri dia. Tak, bateri dia tak terbang lah. Okay, slow. Oh. Mantap. Macam dah power, macam dah laju lah. Andai. Pandai dah guys. Kona pun dah tak agak-agak dah. Kita nak kita nak rotate lah. Kita rotate track. Bagi dia belajar belah kanan. Oh, dia pula. Stop. Sekejap. Ojek. Kalau jatuh disemput kan? Abang? Ha? Kalau jatuh disemput? Yelah. Kenapa tahan lah kuat? Naik. Okay, sekarang Papa nak abang ni rotate track. Terbalikkan track. Okay? Ikut belah sini pula. Belajar kau nak belah kanan pula. Boleh? Boleh tak? Okay. Kita start jap. Kita start motor ni dia rare sikit guys. Kat bawah ni. Senang sikit. Jadi kan keras. Oh, dia kena start kat sini. Tidak mana? So guys, kita tengok dia main track balik. Kita nak tengok corner belah kanan dia. Biasa kita corner belah kanan ni kita gayat sikit kan. Oi, laju ya. Slow sikit. Slow sikit. Okey, corner. Pelan. Oi. Jalan, oi. Fokus. Okey, jalan. Corner belah kanan ni risau dia berdesuk pula sini kan. Dia top speed sini. Assalamualaikum. Masuk dalam kolam keli. Okay, bergip pula dia ni laju-laju. Tengok. Oi. Jangan ni capi. Jangan laju sangat. Stop. Okey, kau dah. Tu gang ke keli jang. Jangan laju sangat. Jalan. Pulas sikit. Jangan laju sangat. Ya Allah, budak ni. Tu. Aduh. Hey, slow sikit. Okay, kau nak? Ada can masuk kat keli yang. Bahaya kanan ni, takut masuk dalam ni. Kita bagi dia slap 2 je lah. Gimana lah? Weh, risau aku dalam ni. Sipi-sipi je. Dah full je. Kena dulu. Kena lah. Jangan masuk dalam tu pula. Gatal pula. Sikit, pulas sikit. Pulas lah. Sikit. Ha. Sikit. Okay, go. Oh, dia laju ai. Aku dah sudah langgar batu ke? Oh, tengok. Woi! Okay, kau nak slow. Jangan langgar batu tu bang, tergolek ni. Jalan. Jakarta sempat garu. Ini telah masuk race ni. Setelah masuk race ni gigit nyamuk, berhenti dulu.
garu. Okay, cem dah sampai. Jadi kita tengok cem main pula. Woi, aku dah cakap. Jangan pula, jangan pula. Aku dah cakap. Nasib baik tak masuk dalam tu. Kazan nak pakai pulang kat sini. Tak kena ayam pula, sini slow je sebab dia kolam geli tu. Faham? Faham? Cemas. Okey dah, main track biasa je. Okey, main track biasa je ah. Kat sana Atuk Gaban belum ni. Atuk Gaban belum cari jalan lagi. Dah naik. Tapi boleh ke masuk sana? Tak tahu. Dah naik. Dah, elok-elok tau. Kat corner sini jangan pulas. Dah main track biasa. Faham? Anak aku kau masuk dalam ni sia-sia. Motor tenggelam. Kau nak kena berenang lagi. Cemas. Oi, jalan. Jangan laju sangat. Ya Allah budak ni. Jangan laju sangat. Sikit dulu, slow dulu. Hey, risau aku. Kalau 48 tak apa guys. Ini tempat kalau takut masuk ni kan, nak makan modal, motor nak kena servis lah benda lah. Macam dah start motor dia. Fokus. Fokus. Oh, banyak. Pelan. Tu motor tu guys, Kasha tak boleh bawa lagi sebab motor tu power. Tengok dia, motor ni pun dia nak pulas je. Kalau motor tu pulas, bulan guys. Laju. Woi. Aduh. Risau tu. Kalau macam slow ni. Okay, good. Okay, good. Kamu tu slow. Okay guys, terima kasih sampai sini saja video kita. Oi, mati dah. Motor pun dah penat. Okay guys, sampai sini video kita. Toba nak jaga Kasha ni, dia makin membuat hati nak pulas, dia risau aku masuk kolam. So kalau kita record nak pegang kamera, payah nak tangkap dia. So guys, terima kasih layan video Toba Channel. Kita jumpa next video. Bye bye Kasha. Jangan lupa like, subscribe dan share. Assalamualaikum. Bye. Malu.